Seterusnya, kedatangan Aidilfitri bagaikan tiada makna buat 12 sekeluarga apabila kediaman mereka hangus dijilat api. Kebakaran berlaku di Kampung Butut Hulu Terengganu kira-kira jam 2.45 petang Isnin. Lebih menyedihkan, kesemua persiapan serta kuih raya bagi meraikan Syawal musnah dalam kebakaran. Pemangku Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Berang, Suraidi Muhammad Yusof berkata seramai 14 kekuatan bersama 3 jentera digegaskan ke lokasi sejurus menerima panggilan. Kebakaran itu mengakibatkan 90% kediaman itu musnah. Punca kebakaran dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan.